Det gik lige lidt, nej. Jeg går lige øje til højre. Du er nødt til højre. Og der er klæ, når man er på. Hvad er det så? Gila. Cuma nak lupa kita. Kita boleh main pih kipi ya. Memang tak lupa bahawa lain ya. Di kelab. Kelab kamu kira. Tak ada padu ya, nak.